Sekarang kita masuk bahagian D, iaitu nak menukarkan nombor-nombor di kalangan asas. Okey, tadi kita dah belajar bagaimana nak menukarkan asas 2, asas 5, asas 8 kepada asas 10 dekat bahagian B dan asas 10 kepada asas 2, 5, 8 dekat bahagian C. Okey, sekarang kita belajar bahagian D iaitu menukarkan nombor di kalangan asas. Okey, macam ni kita nak buat. Okey, soalan pertama, nak tukarkan asas 2 kepada asas 5. Okey, secara konsepnya, nak tukarkan sesuatu nombor pada asas, dia mesti melalui 10. Maksudnya 2 pergi 5 direct tak boleh. Dia mesti pergi 10, lepas tu 10 pergi 5. Macam tu. Okey, asas 2 pada asas 10, macam ni kita nak tukar? Calculator lah kan? Boleh calculator? Kita buat calculator. Okey. So, mode. Okey. Tekan 11011 bin, sebab kuasa 2, asas 2 bin sama dengan dek. Kita akan dapat 27. Okey, 27 tu adalah asas 10. Okey, sekarang ni asas 10 tu ke asas 5, boleh guna kereta tak? Tak boleh, nak kena buat manual. So kita buat manual macam mana? 27 untuk asas 5 kena bahagi 5. Ini bagi dia. Okey, 27 bahagi 5 adalah 5 bahagi 2, 5 bahagi 5, 1 tak ada bahagi. So jawapan dia 102. Okey, begitu. Soalan B, nak tukarkan asas 2 kepada asas 10, asas 2 kepada asas 8. Okey, macam saya cakap tadi, konsep dia adalah 2 pergi 10, 10 pergi 8. Okey, tetapi asas 2 kepada asas 8 kita boleh guna kereta, kan? Jadi ke kereta, kita tekan je asas 2 11001 bin, lepas tu tekan sama dengan OK, dapatlah asas 8 iaitu 61. Tak payahlah kita tukar jadi asas 10, sebab boleh guna kereta direct, kan? Okey. Okey, okay. Ada satu lagi. Ada tak siapa-siapa dekat sekolah, cikgu dia ajar macam ni? Kaitan antara asas 8 dengan asas 2. Asas 8 nombor dia adalah 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Asas 2 nombor dia adalah 1, 10, 11, 100, 101, 110, 111. Lepas tu dia komplitkan jadi 3 digit. So ini 0, 0 dan ini tambah 0, 0. Sebab dia jadi 3 digit, kan? Okay, lepas tu, okay, contoh soalan ni. Dia nak tukarkan asas 2 pada asas 8. Dia akan bermula dari belakang. Dia kumpulkan 3 digit. Maksudnya 1, 2, 3. Okay, ni 1, 2, 3. Yang ni. Okay, lepas tu tengok 0, 0, 1 tu maksudnya yang ni. Asas 2, 0, 0, 1. Asas 8 adalah 1. Ha, ini satu lah untuk asas 8. Kalau 110 asas 2 sini, apakah digit dalam asas 8? 6. So jawapan ni 61. Ha, sebab tu 61 ni. Ada tak siapa ajar macam ni? Okay, kalau ada, okay, bagi cikgu sebenarnya teknik ni adalah teknik teknik pupus lah sebenarnya. Bukan teknik pupus, maksudnya teknik lama. Teknik yang sebelum adanya kalkulator saintifik. Bukan saintifik ni dah lama sebelum dibenarkan. Sebab sebelum ni kita orang pakai macam zaman cikgu kan, SPM 97. Cikgu pakai kalkulator tu lah yang ada tambah tolak darab bahagi tu je. Kan? Tak ada saintifik pun ni. Sin, cos, tangent tak ada. Base tak ada. Kan? Jadi that's why dia belajar benda ni. Jadi bila kalkulator ni dicipta, bukan dicipta lah, kalkulator ni awak dibenarkan untuk digunakan. Jadi teknik ni bagi cikgu patutnya berlalu lah, tak ada lah lagi. Tapi dia still dibawa, kan? Jadi yang kebanyakannya yang cikgu jumpa, cikgu-cikgu yang berumur, kan? Cikgu tua marah lah, kan? Tapi kebanyakannya cikgu yang lama lah. Cikgu lama dah lama mengajar, dia dah dulu dia ajar macam ni, sekarang ni pun dia nak ajar macam ni juga. Sebenarnya teknik ni bagi cikgu dah tak relevan lah untuk kita pakai, sebab kita tak boleh guna kalender, kan? So tak payah ni. Sebab ada student dia nak kena hafal pula satu benda lagi, kan? Kesian kan dia. Yeah, so boleh guna kereta direct. Okay, soalan C. 1043 asas 5 tukar pada asas 8, boleh guna kereta tak direct? Tak boleh. So dia kena
ikut konsep dia iaitu pergi 10, lepas tu pergi 8. So 104 3 asas 5 kepada asas 10 macam mana? Ha, lupa dah. Pendarapan kan, kena darab position dia. 0 1 2 3. 1 darab 5 kuasa 3. 0 tak payah. 4 darab 5 kuasa 1. 3 darab 5 kuasa 0. Okey, tekan kereta. 1 darab 5 kuasa 3. Salah, salah. 1 darab 5 kuasa 3 tambah 4 darab 5 kuasa 1 tambah 3 darab 5 kuasa 0. Okey, so jawapan ni adalah 287. 287 ni asas berapa? Asas 10. So nak tukar asas 10 kepada asas 8 macam mana? Boleh guna kalkulator kan? Mode. Lepas tu 287 dat sebab base 10 equal, nak tukar jadi base 8 tekan op. So jawapan ni adalah 437. Okey, itulah kaedah dia. Okey, ingat eh, kalau melibatkan asas 2, asas 8, kita boleh guna kereta. Yang melibatkan asas 5 saja baru kita guna manual. Okey, ada tak student yang confused? Nak tukar asas 5 kepada 10 kena darab macam ni. Nak tukar asas 10 pada asas 5 kena bahagi macam ni. Sebab ada student ni confused. Yang ni dibuat bahagi, yang ni dibuat darab, jadi salah. Jadi macam ni, apa tips dia? Okay, tips dia macam ni. Kalau asas 5 nak tukar jadi asas 10, yang ni membesar betul tak? Sebab kecil nak pergi jadi besar, membesar lah. Kalau membesar kita buat apa? Kita darab ke bahagi? Nak membesarkan satu nombor? Kita darab kan? Ha, sebab tu kat sini 5 jadi 10, 5 jadi 10 dia kena buat pendaraban. Macam ni. Kan? Kalau 10 nak pergi 5, asas 10 nak pergi asas 5, 10 pergi 5, besar pergi kecil. Maksudnya mengecil lah kan? Kalau mengecil, kena darab ke kena bahagi? Kena bahagi. Jadi 10 nak pergi 5 mengecil. Mengecil kena bahagi. So sebab tu kita buat pembahagian. Ha, jadi korang jangan confuse. Ini kena darab, ini kena bahagi. Ha, sebab ada student dia tukar habis. Ha, dah jadi salah lah. Okay. So sekarang ni cikgu nak korang buat soalan BEF. Okay. Dekat muka surat 6. Ha, buat sendiri. Nanti cikgu beri jawapan dalam cetak. Okay, selamat mencuba.